Gini tu dia tegur. Tak sas. Thank you.
Salah satu sukan Johor lah. Dia projek rugby lah, bukan sukan. Jangan borak sini dulu, kita nak tengah rekod. Aduh kau ni, tunggu borak lain lah. Dia tengah rekod. Maksud ni sebab ni 5.1 channel. Ref kat tengah ni suara boleh dengar. Aduh, kalau ni zoom, dengar suara ref. Tak boleh tak? Abang siapa ni? Macam bagi anak lah. Amir, jom sini. Lawan sikit. Okay, go. Berapa lama dah tak main? Pan, ambil dulu, Pan. Ini, duduk depan, Mi. Duduk depan je, Mi. Ambil bola, sorang ambil bola. Eh, bagus yang cantik. Siapa mana? Tunggu, tak ikut. Tepi, keluar, tepi. Ikut, dapat. Enak ya. Ambil bola, dulu. Cantik. Main.